Ada satu parti sudah kalah tak tahu berapa kali. Sebenarnya saya tahu saudara Lim Guan Yin, beliau kini menjadi seorang jutawan. Mengapa dia boleh jadi jutawan tau? Bukannya dia buat bisnes besar. Dia jadi jutawan hanya kerana satu saja. Dia menang kes fitnah. Ramai pemimpin PAS bayar saman fitnah. Seorang 200 ribu, seorang 300 ribu, seorang 200 ribu. Lim Guan Yin jadi jutawan kerana hasil sumbangan daripada parti PAS. Semua fitnah. Kita punya penasihat Dato' Ngee Kuo Hang, dia lagi hebat. Dia menjadi lebih kaya 85 ribu. Siapa bayar dia? Bukan saja parti PAS. Yang bayar dia Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia Dato' Sri Ismail Sabri, kalah kes fitnah kepada Dato' Ngee, bayar dia 85 ribu.